Assalamualaikum. Hari ini saya bersama dengan Cikgu Viral, Cikgu Badariah Muhaidin, dalam perjalanan menuju ke Kampung Tahan, Sau atau sebutan orang kampung dengan nama Kampung Tahan. Tujuan kami tak lain dan tak bukan adalah untuk menziarahi keluarga Muhammad Haika Iskandar, iaitu pelajar sekolah kami yang baru kematian bapanya yang viral di dalam YouTube dan Facebook baru-baru ini. Di mana pada 24 bulan Februari 2021, tular kisah Haikal yang menziarahi jenazah bapanya buat kali terakhir di dalam van jenazah yang telah singgah di pekarangan sekolah ketika Haikal sedang menunggu untuk menghadapi peperiksaan sejarah kertas 2-nya yang akan bermula hanya 10 minit sahaja lagi ketika van jenazah tersebut singgah untuk membenarkan Haikal buat kali terakhir menatap wajah Allahyarham bapanya. Posting Cikgu Badariah atau lebih mesra kami panggil sebagai Mama yang merupakan guru kaunselor sekolah kami telah mendapat lebih daripada 400,000 views dan 13,000 perkongsian di laman sosial. Sejak itulah ramai yang telah menghubungi pihak sekolah untuk menyampaikan rasa simpati dan takziah di samping doa yang tidak putus-putus kepada Haikal dan keluarganya serta buat roh Allahyarham bapanya. Begitu juga dengan sumbangan yang tidak putus-putus diterima oleh mereka. Dengan itu kami berdua telah pergi ke rumah tersebut untuk mengetahui lokasi sebenar kerana ada beberapa lagi pembesar yang akan datang menziarah serta untuk mendapatkan maklumat tentang akaun ibu berkenaan. Kampung Tahan terletak dalam daerah Sauk, Mukim Cekar Galah, Kuala Kangsar, iaitu kira-kira 8 minit perjalanan daripada sekolah menuju ke kampung tersebut. Kita telah pun sampai di kawasan Kampung Tahan. Saya sekarang sedang membelok ke arah rumah Mama Haikal. Ya, ini ialah rumah pusaka Datuk Mama Haikal yang didiami oleh mereka sekeluarga. Tuan Pengarah Pelajaran Perak dan Tuan PPP Kuala Kangsar berada di bilik Tuan Pengetua untuk menyampaikan sumbangan kepada Muhammad Haikal. Sekian saja perkongsian saya. Doakan yang terbaik untuk Haikal dan keluarganya serta sahabat-sahabat yang lain. Assalamualaikum.